peluang dan peluang yang sangat besar, yang sangat agung, yaitu untuk kita dapat bersama-sama mentaati segala perintah daripada Allah Subhanahu wa taala serta berusaha untuk menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang ditegah serta dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah maksud takwa yang sebenarnya. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita untuk memelihara takwa ini sehinggalah maut datang menjemput kita. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala yang setiap minggu kita akan dengar pada setiap hari Jumaat, khatib akan menyampaikan firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang merasakan dirinya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala haqqa tuqati, yaitu dengan menyempurnakan takwa yang sebenar-benarnya. Apa makna takwa yang sebenarnya? Syekh Hafiz Hasan Al-Mas'udi menyebutkan dalam kitabnya Taysirul Khalaq fi Ilmil Akhlaq. Beliau menyebutkan di bab yang pertama di muqaddimah dengan makna taqwa hiya imtithalu awamirillahi azza wa jal wa ijtinabu nawahihi sirran wa alaniyatan, yaitu menyempurnakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya serta berusaha menjauhkan diri daripada perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sirran wa alaniyatan, sama ada ketika berada di khalayak ramai ataupun ketika berada sendiri-sendirian, dalam keadaan tidak ada orang yang melihat dirinya. Itulah makna takwa yang sebenarnya. Jadi takwa kepada Allah Subhanahu wa taala ini merupakan perkara yang paling tinggi di sisi Allah, sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi aku, kata Allah. Inna akramakum indallah, orang yang paling mulia di sisi aku, kata Allah, bukanlah orang yang paling tinggi pemerintahannya. Kalau orang yang paling tinggi pemerintahannya adalah orang yang paling mulia, nescaya Fir'aun laknatullahi alaihi adalah orang yang paling mulia. Dan bukan juga Allah kata orang yang paling tinggi di sisi aku, orang yang paling mulia di sisi aku ialah orang yang banyak hartanya. Kalau orang yang paling banyak hartanya, orang yang paling mulia di sisi Allah, nescaya Qarun itulah orang yang paling tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tidak. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan orang yang paling tinggi di sisi Allah, yang paling tinggi kedudukannya di sisi Allah, atqakum, yaitu orang yang paling banyak rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan rasa takutnya itu mendorong dirinya untuk sentiasa melakukan amal kebaikan dan takut untuk melaksanakan perkara-perkara yang keji yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasa jazbah, raghbah, rasa talab untuk melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Bersama di pengajian kita masih lagi di bab bertaubat kepada Allah. Qala Syekh al-Muallif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa huwal ladzi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi. Artinya, dan Allah Subhanahu wa taala jua yang menerima ia akan taubat daripada hambanya. Jadi semua manusia di atas muka bumi ini tidak terlepas untuk melaksanakan dosa. Allah Subhanahu wa taala melalui hadis qudsi yang mana Allah berfirman, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Wahai hamba-hambaku, kamu ini siang malam berbuat dosa kepada aku. Jadi Allah mengiktiraf, mengisytiharkan bahawa semua hamba Allah ini pasti akan melakukan dosa. Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, kullu bani Adam khatta'un. Setiap daripada anak-anak hamba Allah Subhanahu wa taala itu, anak-anak Adam itu melakukan dosa. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Dan setiap daripada pendosa, orang yang paling terbaik di kalangan mereka adalah orang yang sentiasa melakukan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan bahwa setiap anak-anak Adam di atas muka bumi ini pasti dan pasti tidak terlepas daripada melakukan dosa. Seperti mana Allah telah mentakdirkan anak-anak Adam melakukan dosa, seperti itu juga Allah telah buat keputusan dan mentakdirkan bahwa para malaikat tidak melakukan sebarang dosa. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun ya la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Allah berfirman, dan qu anfusakum, hendaklah kamu jaga diri kamu dan juga ahli keluarga kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala, wa quduhan nas wal hijarah, yang mana Allah menggunakan manusia serta menggunakan batu-batu sebagai bahan bakar daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah bagi tahu, alaiha malaikatun ghiladun syidadun, yang mana yang menjaga neraka Allah Subhanahu wa taala itu ada malaikat yang sangat besar, malaikat yang sangat garang, malaikat yang sangat perkasa, la ya'sunallah ma amarahum, yang mana malaikat ini tidak pernah sesekali pun memaksiati Allah Subhanahu wa taala, wa yaf'aluna ma yu'marun, dan dia sentiasa mengerjakan apa sahaja perkara yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah telah mentakdirkan bahawa malaikat satu-satunya makhluk yang tidak pernah melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi manusia ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti dan pasti akan terjebak dalam melakukan dosa. Jadi iblis juga ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan maksiat, untuk melakukan dosa, seperti mana anak Adam ditakdirkan melakukan dosa. Cuma perbezaan di antara Nabi Adam dengan Nabi Iblis dengan Iblis laknatullahi alaihi ada satu perkara. Nabi Adam melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana ketika mana Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Adam dan juga istrinya Sayyidatina Hawa alaihi salam untuk tidak mendekati suatu pohon yang dinamakan sebagai pohon khuldi. Allah larang mereka untuk mendekati, wala taqraba hadhihi syajara fatakuna minadh dhalimin. Wala taqraba, maknanya jangan kamu dua-dua ni dekat. Perintah ini bukan untuk satu orang, tetapi perintah ini untuk dua orang. Maka sebab itu Allah menggunakan dengan perkataan wala taqraba, yaitu mustatsna untuk dua orang. Wala taqraba, janganlah kamu dua orang, yaitu Adam dan juga Hawa. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Jangan kamu mendekati pokok ini, sekiranya kamu mendekati pokok ini maka kamu akan jadi golongan orang-orang yang zalim. Akan tetapi hasutan daripada syaitan laknatullahi alaihi sehingga menggunakan Sayyidatina Hawa untuk menghasut Nabi Adam alaihi salam. Syaitan tidak mampu untuk menggoda Nabi Adam, akhirnya digunakan istrinya untuk menggoda Nabi Adam alaihi salam. Karena sifat lelaki ini dia sentiasa kalah dengan wanita. Nah, ini kisah hakikat yang berlaku di zaman Nabi Adam alaihi salam. Jadi pada ketika itu Nabi Adam pun termakan pujuk rayu Sayyidatina Hawa alaihi salam sehingga dia memakan buah tersebut. Akan tetapi bila mana Sayyidina Adam makan buah tersebut, dia mengaku melakukan dosa dan dia bertaubat kepada Allah dengan katanya, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dia bertaubat kepada Allah, melakukan kesilapan, dia bertobat kepada Allah. Akan tetapi iblis laknatullahi alaihi, dia melakukan kesilapan kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana Allah memerintahkan untuk sujud. Allah memerintahkan untuk sujud. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia tidak mau sujud kepada Nabi Adam alaihissalam, dan dia tahu dia sudah salah tapi tidak memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengkiamatkan dunia ini, sebelum Allah Subhanahu wa taala mengkiamatkan dunia ini, di sini disebutkan di dalam kitab tafsir. Sebelum Allah Subhanahu wa taala mengkiamatkan dunia ini, Allah Subhanahu wa taala beri peluang kepada iblis untuk bertaubat. Beri peluang kepada iblis untuk bertaubat. Kita kalau melaksanakan dosa, contohnya satu orang yang melaksanakan zina,
maka dia perlu bertaubat atas dosa zinanya. Tidak sah taubatnya kalau dia melakukan dosa zina tapi dia taubat dosa mencuri. Tidak sah. Kalau dia melakukan dosa berzina, maka taubatnya pasti taubat dengan zina. Kalau dia dosanya mencuri, maka taubatnya pasti dosa mencuri. Jadi iblis laknatullahi alaih, dosanya apa? Dosanya tidak menyempurnakan perintah Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Jadi cara taubatnya macam mana? Maka kata iblis laknatullahi alaih, ya Allah, saya bertobat kepada engkau atas segala kesalahan dan maksiat yang saya lakukan kepada engkau. Maka Allah Subhanahu wa taala kata kepada iblis, ada satu cara sahaja agar taubat kamu itu diterima. Maka kata iblis, apakah cara untuk supaya taubat saya ini diterima oleh engkau ya Allah? Maka kata Allah, di hujung sana ada makamnya Nabi Adam alaihissalam. Di hujung sana ada makamnya Nabi Adam alaihissalam. Maka kata Allah, pergi ke makamnya, sujudlah kepada Nabi Adam sebagai tanda penghormatan, minta maaf kamu terhadap perintah aku yang telah aku perintahkan di dalam syurga. Apa kata iblis? Ya Allah, wahai Rabb, ya Rabbi, wahai Tuhanku, waktu dia hidup pun aku tidak sujud kepada dia, ini kan pula sudah mati, mustahil aku mau sujud kepada diri dia. Waktu hidup pun aku tidak mau sujud, ini kan pula sudah mati. Ya khair, dia tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia mati dalam keadaan tidak bertaubat atas kesalahan yang dilakukannya sewaktu hidup di dalam syurga. Itu biasanya Nabi Adam melaksanakan dosa, melaksanakan kesilapan, dia bertaubat, tapi iblis laknatullahi alaih, dia melakukan dosa dan tidak bertaubat, akhirnya terkutuklah iblis selama-lamanya. Jadi Allah berfirman, dan Allah Ta'ala juga yang menerima ia akan taubat daripada hambanya. Jadi apa sahaja jenis kemaksiatan yang dilakukan oleh manusia, pasti Allah akan terima dia punya taubat, hatta Fir'aun sekalipun. Dalam tafsir tersebut, Fir'aun sekalipun ketika Allah menenggelamkan dia ke dalam laut, yang mana pada ketika itu mengejar Nabi Musa alaihissalam dan juga kaumnya, maka terbelahlah menjadi 12 lorong mengikut 12 kaum daripada Bani Israel. Mengikut 12 kaum daripada Bani Israel. Akhirnya bila sudah sampai penghujung Nabi Musa dan juga kaumnya, pada ketika itu Fir'aun laknatullahi alaih masih berada di lorong tersebut, maka Allah menenggelamkan mereka. Dan pada ketika itu Fir'aun berada di dalam dasarnya laut, Jibril alaihissalam ambil lumpur hitam daripada dasarnya laut tadi, dia menyuapkan ke dalam mulut Fir'aun laknatullahi alaih. Allah Maha mengetahui apa yang dikerjakan oleh manusia. Akan tetapi Allah bertanya kepada Jibril, ya wahai Jibril, apa sebab kamu memasukkan lumpur hitam ini ke dalam mulut Fir'aun? Kata Jibril, wahai Allah, sebelum dia mati tadi dalam keadaan sakaratul maut, nyawa sudah berada di tenggorokannya, hampir-hampir lagi dia mengucapkan kalimah la ilaha illallah, hampir lagi dia bertaubat kepada engkau, maka tidak mahu aku membawa roh orang yang sangat jahat ini untuk masuk ke dalam surga. Sebab satu-satunya manusia yang mengaku menjadi Tuhan adalah Fir'aun. Hatta iblis pun tidak pernah mengaku Tuhan. Dia pernah mengaku Tuhan. Ini manusia, bukan iblis. Iblis tidak pernah mengaku Tuhan, tapi dia ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan yang maha tinggi. Maka kata Allah, wahai Jibril, kalaulah manusia ini sempat bertobat kepada aku, itu pun dosanya aku terima, itu pun dosanya aku hapuskan, dan taubatnya aku terima. Padahal mengaku Tuhan, itu pun taubatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bermula doa dengan menerima taubat seperti Allahumma taqabbal taubati, artinya wahai Allah, terima olehmu akan taubatku. Adalah ia kerana ketiadaan diyakinkan akan cukup segala syarat taubat itu. Kita berdoa kepada Allah supaya apa? Supaya kalaulah ada kekurangan di dalam taubat itu, Allah Subhanahu wa ta'ala terima. Apa sahaja kekurangan dalam amal, kekurangan di dalam taubat, kekurangan di dalam apa saja amalan yang kita lakukan, maka akan disempurnakan dengan doa. Sebab itulah Nabi bersabda, ad-doa mukhul ibadah.
itu pencukup segala ibadah. Kepala bagi segala ibadah adalah doa. Inilah perkataan Abul Hasan Al-Asy'ari, dan berkata Al-Imamul Haramain, yaitu Imam Al-Juhaini, Imamul Haramain, dan juga Al-Qadhi. Al-Qadhi kalau dalam kitab fiqh, Al-Qadhi ini bermaksud Qadhi Husain, bernama Qadhi Husain. Bahawasanya diterima taubat itu dengan zon jua. Zon ni apa? Sangkaan. Tingkatan keyakinan terbahagi kepada 3. Yang pertama sekali yakin, ini 100%. Yakin. Yang kedua zon, ini 50. Yang ketiga syak, diragui. Maknanya kuat lagi kepada yang tidak yakin kepada yang yakin. Itu syak. Dalam ilmu akidah, syak dan zon tidak diterima. Mesti yakin saja. Mesti yakin. Sebab itu kata Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dalam Sahih Al-Bukhari. Dalam Sahih Al-Bukhari, Imam Bukhari ketika dia bahaskan hadis-hadis tentang iman, sebelum dia masukkan hadis tentang iman, dia bawa dulu kalam sahabi. Kalam sahabat-sahabat berkenaan dengan iman. Kata Sayyidina Ibnu Mas'ud, dia kata al-yaqinu al-imanu kullu. Dia kata kalau mau tengok iman seseorang, tengok yakinnya. Tengok yakinnya. Kalau yakinnya tinggi kepada Allah, maka imannya akan tinggi. Tapi kalau yakinnya rendah kepada Allah, maka imannya akan rendah. Dan dia kena yakin bahawa yang memberi rezekinya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia kena yakin seperti mana apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala telah takdirkan kepada dirinya, itulah yang dia akan dapat, tidak akan berkurang dan tidak akan bertambah walau sedikit. Itu takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, dan bermula khilaf ini pada taubat orang Islam. Adapun taubat kafir dengan masuk Islam, maka diterima akan dia dengan putus, dengan qat'i. Jadi orang Islam kalau dia bertaubat dan dia yakin taubatnya diterima, khair, taubatnya akan diterima. Tapi kalau dia ragu-ragu dengan taubatnya, seperti mana sangkaannya kepada Allah, seperti itulah sangkaan Allah kepada dirinya. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, ana inda zanni abdi bi. Sesungguhnya aku ini mengikut persangkaan hambaku. Kalau dia yakin taubatnya diterima, taubatnya akan diterima. Kalau dia ragu-ragu, maka keraguannya akan kembali kepada dirinya. Jadi khilaf itu berlaku pada taubat orang Islam. Tapi pada taubat orang kafir tidak ada khilaf. Maknanya orang kafir kalau dia memeluk ke dalam agama Islam, taubatnya pasti akan diterima, dan semua dosa yang terdahulu akan diampunkan oleh Allah. Kayaumin waladathu ummuhu, seperti mana bayi yang baru dilahirkan oleh ibu dia bersih daripada sebarang dosa. Seperti mana dengan dalil yang putus qat'i, dengan ittifaq ulama, kerana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Artinya, berkata olehmu bagi mereka yang kafir, wahai Muhammad, katakanlah kepada orang yang kafir, jika berhenti mereka itu daripada kufur, maknanya berhenti mereka daripada kekufuran ataupun kekafiran yang mereka, bukan kekafiran, kekufuran. Kufur ni perbuatan, kafir orang yang melaksanakan perbuatannya. Faham? Kufur ni sejenis perbuatan. Kalau kafir orang yang melaksanakan perbuatan tersebut. Apa makna kafir, teman-teman? Kafir ni maksudnya terhalang. Terhalang. Dipanggil dalam bahasa, kalau dalam bahasa kita dipanggil terkafar. Kafar ni maknanya terhalang. Macam kalau saya angkat buku ni begini, terkafar daripada melihat wajah saya. Tonton terkafar daripada melihat, menggunakan perkataan kafar. Kafar ni mana? Terhalang. Jadi kenapa orang kafir dipanggil kafir? Qul ya ayyuhal kafirun. Kenapa dipanggil kafir? Sebab mereka terhalang daripada hidayah Allah. Terhalang daripada hidayah Allah, maka dipanggillah orang-orang yang kafir. Oke? Dengan berkata olehmu bagi mereka yang kafir, jika berhenti mereka itu daripada kufur dengan masuk Islam, nescaya diampuni bagi mereka itu akan barang yang terdahulu daripada segala dosa mereka itu, apapun jenis dosa yang mereka lakukan. Bahkan dosa syirik, memanglah syirik, sebab orang kafir kan, syirik pun diampunkan oleh Allah sebab mereka dalam keadaan
kafir kembali kepada agama Islam. Dan ketahui olehmu bahawasanya yang menegah daripada taubat itu adalah israr. Apa ada israr? Israr ini dengan makna sentiasa berterusan melakukan dosa. Itu israr nama dia. Israr. Okay, berterusan. Hatta dosa kecil kalau diisrarkan dia akan jadi dosa besar. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. La kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Tidak dikira dosa besar kalau dosa besarnya disertakan dengan istighfar. Apapun dosa yang dia buat, kalau disertakan dengan istighfar, maka dosanya akan diampunkan. Tidak dikira dosa besar. At-taibu lidzanbi kaman la dzamba lahu. Satu orang yang berbuat dosa kemudian dia bertaubat sama seperti mana orang yang tidak pernah melakukan dosa. Kalau dia bertaubat. Tetapi kata baginda Rasulullah, wala la kabirata ma'al israr wala saghirata ma'al israr, dan tidak dikira dosa kecil kalau israr, sentiasa berterusan melakukan dosa. Misal kita buang sampah, bawa kereta buang sampah plastik gula-gula daripada tingkap, itu dosa kecil tuh. Itu dosa kecil. Tapi kalau dibuat selalu, dibuat berterusan, dia rana, sempurna tahu sempurna rana. Contoh, ya, dia pun buang kulit gula-gula di tingkapnya, balik buang kulit. Itu hukumnya menjadi dosa besar kalau dilakukan secara israr, berterusan. Ya, jadi kalau dosa besar dibuat dengan istighfar, maka tidak dikira dosa besar. Dosa kecil dibuat dengan israr, berterusan, maka dia akan dikira dosa besar. Artinya tetap mengerjakan maksiat dan adalah sebab bagi israr itu 5 perkara. Kenapa dia ini dipanggil punca? Kenapa dia susah untuk bertaubat dan susah untuk dia berhenti daripada melakukan dosa secara berterusan? Ini dipanggil apa? Terperangkap dengan dosa yang lalu. Terperangkap dengan dosa. So, setiap daripada kita nih tuan-tuan, dia ada satu dosa yang dia terperangkap di dalamnya, yang dia susah mau keluar. Ya, setiap daripada kita ada satu dosa, bukan satu, mungkin 2, mungkin 3, ya, yang mana dosa itu ada pada diri kita sejak dahulu dan kita sukar untuk keluar daripada kepompong dosa tersebut. Maka kita terperangkap dalam dosa tersebut sehingga sukar untuk keluar daripada kebiasaan buruk tersebut. Jadi sebabnya kata para ulama ada 5 perkara. Yang pertama, bahawasanya siksa yang dijanjikan itu bertangguh. Mereka kalau kita melakukan umat ini dia tidak sama dengan kaum yang terdahulu. Kaum yang terdahulu 2 pilihan saja. Taat selamat, kufur binasa. 2 saja. Kalau Allah sudah hantar satu orang nabi, kalau mereka ikut nabinya mereka akan selamat, kalau mereka tidak ikut mereka punya nabi, mereka akan gagal. 2 itu sahaja. Kata Nabi Nuh alaihi salam, inni da'autu qaumi lailan wa naharan falam yazidhum du'ai illa firara. Nabi Nuh alaihi salam lailan wa naharan, siang malam melakukan dosa. Nabi Nuh alaihi salam umatnya siang malam melakukan dosa, dalam keadaan Nabi Nuh siang malam mengajak mereka kepada Allah. Berapa tahun? 950 tahun mengajak manusia kepada Allah. Siang, lailan wa naharan, siang dan malam ajak manusia kepada. Dan sedikit pun daripada kaumnya itu tidak bertambah. Sedikit pun tidak bertambah. Inni da'autu qaumi lailan wa naharan, siang dan malam, melainkan mereka itu illa firara. Mereka tak dekat pun kepada Nabi Nuh, tapi makin jauh. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi Nuh untuk buat satu bahtera yang sangat besar di atas gunung. Satu bahtera di atas gunung. Orang-orang kafir yang kufur dengan perkataan Nabi Nuh, mereka kata,
Gila sudah nabi kamu nih, yang kamu anggap apa namanya? Yang kamu anggap nabi nih. Orang buat kapal di laut, dia buat kapal di atas bukit. Nah, nampak? Jadi bila nampak sudah begitu, makin ramailah orang-orang yang memutuskan diri untuk tidak mengikut Nabi Nuh. Nampak tak? Jadi gila. Sebab bertentangan dengan akal, bertentangan dengan sains. Ya, sains pasti menang kan? Ya kan? Nabi Nuh buat kapal di atas bukit. Sedangkan kalau ikut logik akal kita, kapal mana boleh berlayar di atas bukit? Kapal berlayar di atas laut. Jadi sepatutnya kapal itu dibuat di atas laut, bukan di atas bukit. Tapi ini perintah Allah. Bila perintah Allah Subhanahu wa taala, dalam perintah itu bila mana kita melaksanakan ada kejayaan. Akhirnya bila sudah siap kapal Nabi Nuh, apa semua daripada kaum-kaumnya ini pergi berak di situ. Nampak? Pergi kotorkan kapal Nabi Nuh. Semua daripada kaumnya yang kufur tuh pergi berak di dalam kapal Nabi Nuh. Akhirnya apa tuan-tuan, bila Nabi Nuh nampak dia punya kapal ni kotor, dia berdoa kepada Allah. Merayu kepada Allah atas kesilapannya. Merayu kepada Allah atas kesilapan. Akhirnya apa tuan-tuan? Akhirnya ada satu orang daripada umatnya Nabi Nuh ni sakit. Dia punya kulit tu macam terkupas, kita panggil macam sopak. Sopak kulit. Akhirnya apa? Akhirnya dia pun pergi juga untuk buang air, untuk berak juga di kapal Nabi Nuh. Sakit-sakit pun pergi burukkan Nabi Nuh. Bila dia pergi berak di sana, dengan tidak serta-merta, dengan tidak tersengaja dia terjatuh. Tersepak dia terjatuh. Dia terjatuh, kulitnya yang sopak tu, yang sakit tu terkena dengan najis orang-orang yang telah membuang di situ. Seketika itu juga sembuh. Seketika itu juga Jadi orang tadi dia pergi panggil semua orang yang sakit tadi, dia bagi tahu, saya sudah jumpa dia punya penawar. Sudah jumpa dia punya penawar, kita kata vaksinnya lah, ya. Jumpa sudah dia punya vaksin sopak kulit nih. Dipanggilnya semua kaumnya. Semua kaumnya pada ketika itu ditimpa penyakit yang sama. Nah, tengok bagaimana Allah atur benda ni. Semua kaumnya ditimpa penyakit yang sama. Akhirnya semua mereka datang balik ke kapal Nabi Nuh, dan ada di antara mereka yang menyapu semua najis tadi dan mereka meletakkan di badan mereka. Akhirnya kapal Nabi Nuh sendiri bersih tanpa dibersihkan oleh Nabi Nuh dan juga umatnya. Ya, yang mengikuti Nabi Nuh. Otomatik jadi lebih bersih daripada sebelumnya. Sampai ada yang bungkus bawa balik. Sebagai obat. Tengok bagaimana Allah menghinakan kaum yang telah menghinakan Nabi mereka sendiri. Mereka menghinakan Nabi, maka penghinaan Allah lebih dahsyat daripada apa yang kamu telah hina Nabi kamu. Itu Nabi Nuh alaihi salam. Akhirnya Allah turunkan suatu banjir yang sangat besar sehingga menenggelamkan semua menenggelamkan satu dunia pada ketika itu, termasuk Ka'bah. Ka'bah pun tenggelam, dan Ka'bah rosak disebabkan banjir besar pada zaman Nabi Nuh. Cuma ada satu tempat yang tidak ada banjir pada ketika itu. Ini takdir daripada Allah, qudrat Allah. Satu tempat yang tidak banjir. Tempat itu merupakan satu orang nenek tua. Nenek tua, tempatnya tidak banjir, dan dia tidak tahu pun ada banjir. Padahal satu dunia sudah banjir, tapi nenek itu selamat. Rupa-rupanya Nabi Musa telah pergi berjumpa dengan nenek tadi untuk ajak nenek itu naik kepada kapalnya. Jadi nenek itu kata, tunggu saya bersiap dulu. Yang membungkus dia punya keperluan apa semua. Nabi Nuh pun pulang ke kapalnya. Dan sampailah pada tarikh yang Allah takdirkan banjir besar berlaku, Nabi Nuh terlupa pada nenek tadi. Nenek itu terlupa untuk naik kapal Nabi Nuh pun terlupa untuk ajak dia kembali. Tapi kudrat daripada Allah, dengan nenek itu pun selamat. Hanya dengan niat mengikuti Nabi, walaupun belum ikut lagi, hanya niat untuk ikut Nabi sahaja, itu pun Allah sudah berikan kejayaan kepada nenek tadi, dan tidak ditenggelamkan oleh banjir besar Nabi Nuh. Jadi umat terdahulu dua ni saja, bila Nabi sudah menyampaikan, mereka tolak, azab turun terus. Itu umat terdahulu. Tapi umat ini tidak. Umat ini Allah muliakan tidak sama seperti umat yang terdahulu. Umat ini walau buat dosa macam mana pun tidak diberikan keputusan daripada Allah secara langsung. Mana kalau buat dosa saja azab turun. Buat dosa tidak. Umat ini diberikan peluang oleh Allah sampailah nyawa mereka sampai di tenggorokan mereka. Itu ruang dan peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Jadi kenapa manusia itu dia sentiasa melakukan dosa? Sebab inilah. Sebab
siksanya tertangguh. Kalau direct diberikan, mustahil dia akan melakukan dosa yang sama kan? Misalnya kalau dia mencuri, tiba-tiba tangan yang digunakan untuk mencuri tiba-tiba lumpuh. Adakah dia akan gunakan tangan kanan lagi untuk mencuri? Mustahil, sebab siksanya otomatis. Kan? Siksanya terus mendadak. Misal kalau dia berjalan kaki, perjalanannya untuk menunaikan maksiat. Langkah kaki kanan terus lumpuh. Adakah dia akan niat langkah kaki kirinya lagi untuk melaksanakan maksiat? Tidak. Sebab dia punya siksaan itu direct, terus. Nah, dia tidak akan melakukan dosa. Jadi kenapa kita masih dalam keadaan israr melaksanakan dosa? Sebab siksa yang Allah janjikan kepada kita tertangguh. Dia tidak dilaksanakan oleh Allah secara terus, maka sebab itu kita masih berani melakukan dosa. Dan tabiat manusia itu bermudah-mudah ia dengan barang yang tiada tunai. Maksudnya manusia ini sifatnya bertangguh-tangguh. Saya ambil contoh dengan tuan-tuan. Kalaulah Masjid As-Salam bagi tahu, buat pengumuman di Facebook Community As-Salam, esok pagi siapa yang datang masjid awal sebelum subuh 4:30 sudah datang, dan tidak keluar daripada masjid sampailah 5:30 duduk zikir, pihak Community As-Salam akan bagi RM500 setiap seorang. Agak-agak penuh tadi masjid tuan-tuan. Penuh, tidak cukup sampai di luar. Terpaksa pihak masjid buat owning lagi di luar, tambah lagi. Sebab apa? Ganjarannya tunai, cash. Siapa yang buat terus dapat. Siapa yang buat terus dapat. Jadi kenapa manusia itu sifatnya suka bertangguh-tangguh terhadap amalan dan suka bertangguh kepada taubat? Sebab ganjarannya itu tidak nampak. Ganjarannya itu tidak tunai, dan benda itu bukan fisikal, bukan material, kita tidak nampak. Maka manusia sifatnya bertangguh-tangguh terhadap amalan tersebut. So itu kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abirus sabil." Hiduplah kamu di dunia ini seperti mana orang yang asing ataupun orang yang musafir. Bila dengar hadis ini, Sayyidina Abdullah bin Abbas dia kata, saya faham maksud hadis ini lain daripada apa yang kamu faham. Ini Abdullah bin Abbas ini kefahaman dia tinggi. Umur 8 tahun sudah tafsir Al-Quran. 8 tahun tafsir Al-Quran. Kita 18 tahun masih alif bata. Mandi wajib pun belum pandai. Ini 8 tahun sudah tafsir Al-Quran Al-Karim. 8 tahun tuan-tuan. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Dia kata, seperti mana yang kamu faham, seperti mana yang aku faham nih berbeza. Kamu faham lain, aku faham lain. Yang dimaksudkan oleh Nabi, hiduplah kamu seperti mana orang yang musafir, yang dimaksudkan oleh Nabi itu apa? Nabi kata idza amsayta fala tantadhiris sabah wa idza asbahta fala tantadhiril masa wa khusihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Yang dimaksudkan oleh Nabi, hiduplah kamu di dunia seperti mana orang musafir adalah apabila kamu berada di waktu petang, jangan kamu tangguhkan amal kamu untuk buat di waktu pagi. Dan kalau kamu berada di waktu pagi, jangan kamu tangguhkan amalan kamu sehingga di waktu petang. Rebutlah masa sehat sebelum datangnya masa sakit. Rebutlah masa hidup sebelum datangnya masa mati. Itulah yang dimaksudkan oleh Nabi, hidup sebagai orang yang musafir. Ini daripada kalam Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Jadi jangan bertangguh daripada bertaubat. Dan kita juga kalau nengok orang buat maksiat, jangan kita pandang orang itu sebagai pelaku maksiat, seolah-olah kita ini tidak pernah melakukan maksiat. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karramallahu wajhah, dia kata apa? Nah, ini kalam Sayyidina Ali yang perlu kita jadikan sebagai pengajaran ataupun sebagai panduan kita setiap hari. Kata Sayyidina Ali, kalau waktu malam kamu nampak ada orang berzina, waktu malam tuh kamu nampak orang berzina dan kamu nampak mukanya jelas melakukan zina, bukan syak, bukan zon, memang yakin dialah orangnya. Kamu nampak malam tuh dia sedang berzina. Dan tiba-tiba besok pagi kamu bangun, kamu berjalan di jalan raya, kamu terserempak orang tadi yang melakukan zina tadi.
Kata Sayyidina Ali, janganlah pandangan kamu pada waktu pagi itu sama dengan pandangan kamu semalam. Pandangan kamu semalam dia penzina. Pandangan kamu waktu pagi itu jangan pandang dia sebagai penzina. Walaupun semalam depan mata kamu dia berzina, pagi itu jangan pandang dia sebagai penzina. Sebab apa? Sebab kamu tidak tahu, mungkin waktu malam, waktu kamu tidur pulang daripada melihat dia, waktu malam tu dia bertaubat dan taubat yang diterima oleh Allah. Allah melihat dia sebagai ahli taubat, sedangkan kamu masih melihat dia sebagai ahli zina. Nah, so kita tidak tahu apa yang orang buat di waktu malam. Mungkin dia sedang menangis sujud berdoa kepada Allah supaya Allah ampunkan dia punya dosa. Mungkin telah habis air matanya yang dia keluarkan untuk menyesali dosa-dosa yang dulu. Kita tidak tahu orang punya pengakhiran itu macam mana. Jadi jangan lihat orang itu dengan pandangan maksiat. Nah, seperti mana yang pernah kita bagi tahu, kena lihat manusia ini dengan dua jenis pandangan. Kan? Satu disebut sebagai dengan pandangan hakikat, satu disebut dengan pandangan syariat. Nah, tengok dua. Pandangan hakikat mau tengok macam mana? Mau tengok seperti mana orang itu ditakdirkan oleh Allah berbuat dosa, seperti itu juga Allah boleh takdirkan saya berbuat dosa. Kena fikir macam tu. Dan kena yakin bahawa setiap apa yang dilakukan oleh manusia tersebut itu adalah takdir yang Allah telah tetapkan kepada dirinya sebelum dia lahir lagi. Kalau dia berzina, Allah telah takdirkan dia telah berzina. Kalau dia mencuri, Allah telah takdirkan dia mencuri. Kalau dia memfitnah, Allah yang takdirkan dia menfitnah. Tapi kena ingat, jangan hanya fokus dengan pandangan hakikat saja. Sebab kalau kita fokus dengan pandangan hakikat sahaja, nescaya kita akan salahkan semua tadi kepada Allah. Nah, nampak? Semua salah Allah. Kenapa mencuri? Allah takdirkan. Mau buat macam mana? Nah, nampak? Kenapa kau pergi berzina? Sudah takdir daripada Allah aku berzina. Mau buat macam mana? Mana boleh orang lari daripada takdir? Nah, nampak? Dia akan salahkan Allah. Maka sebab itu diturunkan pula satu jenis dipanggil pandangan syariat. Kalau orang melakukan maksiat ini, apa yang perlu kita lakukan? Maka Nabi bersabda, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Bila mana kamu melihat orang buat mungkar, maka cegahlah dengan kuasa yang kamu ada. Jadi satu pandangan hakikat, satu pandangan syariat. Kenapa perlu ada dua-dua? Supaya kita tidak tenggelam dengan sibuk tentang urusan orang lain sehingga kita lupa akan diri kita sendiri. Jadi kita lihat dengan dua pandangan, satu pandangan syariat, satu pandangan hakikat. Dan tabiat manusia itu bermudah-mudah ia dengan perkara yang tiada ditunai. Maka ubatnya bahawa berfikir ia. Ubatnya adalah berfikir. Dan Allah Subhanahu wa taala muliakan manusia ini bukan sebab apa-apa, hanya kerana fikirannya. Hanya kerana akalnya. Sebab itulah Allah muliakan manusia. Laqad karramna bani Adam. Sungguhnya kami telah muliakan anak-anak Adam sebab akal. Makhluk lain tidak diberikan akal, tapi manusia diberikan akal untuk berfikir. Supaya mengetahui ia akan bahawasanya tiap-tiap barang yang akan datang itu hampir ia. Apa barang yang dimaksudkan di situ? Barang yang dimaksudkan di sini adalah maut, yaitu mati. Dalam Quran sebut apa? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kamu kepada Allah. Wa'bud rabbak. Beribadahlah kamu kepada Tuhan kamu hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga datang kepada kamu al-yaqin. Apa dia al-yaqin? Al-maut. Kerana maut itu yakin pasti akan datang. Sama ada cepat ataupun lambat, dia pasti akan datang. Dan yang jauh itu barang yang tiada datang seperti mana yang telah lalu. Perkara yang masa lalu tidak akan kembali, tapi perkara yang akan datang itu pasti akan menemui kita, yaitu ajal. Dan bahawasanya mati itu lebih hampir ia kepada seseorang daripada tali sepatunya, daripada tali seliparnya sendiri. Kita pakai tali selipar kan lekat di kaki kita, sangat dekat. Tapi kata para ulama, mati itu lebih dekat daripada tali selipar yang mengikat kaki kamu sendiri. Lebih dekat. Dan tiada mengetahui ia adakah hari akan akhir umurnya. Kemudian berfikir ia betapa penat ia bekerja seperti kerja sawah kerana takut ketiadaan makanan pada tahun hadapan, maka seperti menanggung ia akan penat bekerja kerana hendak melepaskan lapar tahun
lapar tahun depan, lapar tahun di muka, 8 tahun di muka ni mana? 8 tahun depan. Di muka ni mana? Di hadapan. Seperti itu menyegerakan ia akan taubat kerana melepaskan siksa pada masa yang akan datang. Kalau dia tidak berusaha bekerja pada hari ini, nescaya dia akan lapar pada masa akan datang, ya kan? Kalau dia tidak berusaha untuk mencari makanan pada hari ini, dia akan lapar pada masa akan datang. Susahnya pada masa akan datang. Jadi kalau dia tidak bertaubat pada hari ini, siksanya pada masa akan datang. Jadi dia lepaskan taubatnya, lepaskan dosanya pada hari ini supaya dia selamat pada masa akan datang. Inilah erti merdeka yang sebenar, tuan-tuan. Ya? Ingat-ingat mau masuk merdeka kan? Inilah erti kemerdekaan yang sebenar. Allah sebut dalam Al-Quran makna merdeka. Allah sebut dalam Al-Quran. Allah kata apa? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Faz itu merdeka lah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dalam Quran ni dia ada ghurur, dia ada ghurur. Satu baris depan, satu baris atas. Ghurur, ghurur. Innamal wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dunia ni sifatnya menipu daya. Dipanggil ghurur. Menipu daya sifatnya. Tapi ketika Allah menjelaskan tentang syaitan, ketika Allah menjelaskan tentang iblis dalam Al-Quran, Allah guna perkataan ghurur. Dia yang menipu daya. Dia yang penipu. Dia yang penipu. PhD dalam menipu manusia, iblis. Dia punya takhasus, kemahirannya. Macam kita macam-macam ada kemahiran kan? Ada kemahiran bengkel, ada kemahiran macam-macam kita punya kemahiran. Kemahiran iblis ni menyesatkan manusia. Itu memang kepakarannya. Doktor, profesor. Dia punya pangkat. Itu memang dia punya kemahiran untuk menyesatkan manusia. Jadi dia berusaha untuk melepaskan segala dosanya di dunia ini supaya dia berasa senang nanti di hari akhirat. Faman zuhziha 'anil nar. Barang siapa yang diisytiharkan, faman zuhziha 'anil nar. Barang siapa yang diisytiharkan oleh Allah merdeka daripada api neraka. Wa udkhilal jannah, dan dia masuk surga. Faqad faz. Inilah merdeka yang sebenar-benarnya. Ini merdeka yang sebenar-benarnya. Ya. Sambut merdeka di dunia tapi di akhirat kena azab tuh kan, itu kan merdeka. Nah, merdeka ini adalah orang-orang yang selamat daripada siksa api neraka. Diberikan dia punya buku dengan tangan kanannya. Apa sebutnya? Faman utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Dia diberikan buku amalnya dengan tangan kanan. Dia kata apa? Dia kata fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Dia kata sini kamu semua baca saya punya buku amalan, saya sudah pun berjaya. Nah, itu kemerdekaan yang sebenar. Seperti itu menyegerakan ia akan taubat kerana melepaskan siksa pada masa yang akan datang. Kerana lapar itu pun bertangguh juga. Ya, lapar pun bertangguh daripada makan. Kenapa lapar itu wujud? Abu? Kenapa lapar itu wujud? Sebab dia belum makan, ya kan? Sebab itulah dia lapar. Maknanya dia menangguhkan makannya sehingga laparnya datang, betul tidak? Dia menangguhkan taubatnya sehingga siksanya datang. Perumpamaannya begitu. Perumpamaannya begitu. Yang kedua, jadi apa sebab manusia itu susah untuk bertaubat? Yang kedua, 1 menit nih. Awal masuk waktu pula ni. Yang kedua, sukar meninggalkan kesedapan dan keinginan. Dan obatnya bahwa berfikir bahawasanya jika doktor yang kafir menyebut baginya akan air sejuk penting bagi penyakitnya dan memberi mudarat oleh air sejuk itu akan dia, nescaya meninggalkan ia akan air sejuk itu. Jadi kalau ada orang doktor bagi tahu pada kita ini air ni pakcik tak boleh minum air sejuk. Kalau pakcik minum air sejuk, pakcik yang sejuk.
Maksudnya matilah, maknanya kaku sudah badannya. Jadi minuman pakcik ini hanya sesuai yang suam-suam saja. Arab kata nus-nus, yang suam-suam saja. Tidak sejuk. Jadi kalau orang tuh dia minum juga air sejuk tanpa menghiraukan nasihat dokter, walaupun dokter itu kafir, apa berlaku? Akan mudarat kepada dirinya. Nampak? Oke? Dan menetapkan ia dalam hatinya akan bahwasanya apabila sukar atasnya meninggalkan kesedapan dan keinginan pada masa yang sedikit, maka betapa tiada sukar atasnya menanggung akan siksa api neraka dan atas luput nikmat daripada syurga. Nah, itu cara untuk supaya mana kita tidak israr melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata ulama, antara sebab juga yang menghalang manusia itu daripada dosa adalah dia bersyukur atas nikmat yang Allah telah berikan kepada dia. Sebab kalau dia tidak bersyukur atas nikmat yang Allah takdirkan kepada dirinya, nescaya syukur itu akan berubah menjadi kufur. Dengan nikmat tadi, nikmat yang asalnya disyukuri, akhirnya menjadi nikmat yang dikufuri. Mata yang sepatutnya tengok Quran, tengok wajah orang saleh, tengok Kaabah, tengok wajah kedua orang tua, tengok kitab, tengok ilmu. Mata yang sepatutnya digunakan untuk nikmat tersebut, tapi digunakan untuk benda-benda yang selain daripada tadi, benda-benda yang haram. Maka syukurnya berubah menjadi kufur. Jadi kebergantungan, kedekatan seseorang itu dengan Allah bergantung kepada banyak mana syukurnya kepada Allah. Di zaman Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Muhammad Al-Baghir Ibn Al-Husain bin Ali bin Abi Talib, cucunya Sayyidina Ali, cucunya Rasulullah, Ali Zainal Abidin. Jadi Ali bin Zainal Abidin ni di zaman dia ada golongan-golongan sufi, golongan-golongan tasawuf, golongan sufi, sok-sok sufi lah, bukan sufi pun, sok-sok sufi, perasan konon tasawuf tapi jauh daripada ilmu tasawuf yang sebenar. Jadi orang sufi ini dia selalu ada khilafnya dengan Imam Ali Zainal Abidin. Kita panggil Imam Ali lah Zainal Abidin. Jangan pula bila sebut Imam Ali, oh ustaz ni macam nampak Syiah sudah ni. Imam Ali, bukan, ini Imam Ali Zainal Abidin. Sufi tu tanya kepada Imam Ali, "Syekh, ni air. Pilihlah, mau air sejuk kah, mau air panas, mau air suam." Disuruh pilih, mau air sejuk kah, mau air suam. Maka kata Imam Ali, "Saya pilih air sejuk. Saya pilih air sejuk." Kata Sufi, "Nampak sangat kau tidak zuhud. Nampak sangat kau tidak zuhud." Kita orang Sufi ini meninggalkan kenikmatan dunia untuk kenikmatan akhirat. Tonton kalau minum air mana lebih nikmat? Sejuk ke panas? Sejuk kan? Sejuk lagi nikmat. Jadi Sufi ni dia tak mau yang nikmat-nikmat dunia ni, dia mau nikmat syurga saja. Dia kata. Jadi kami ahli Sufi lebih memilih air suam sebagai tanda zuhud kami kepada Allah. Kau cucu Rasulullah apa? Rasulullah kan zuhud, takkan kau ni tak zuhud? Nampak? Takkan kau ni tak zuhud. Kata Imam Ali apa? Kamu minum air panas ni supaya orang kata kamu zuhud, tapi sebenarnya tak zuhud pun. Supaya orang kata kamu zuhud, kamu tak zuhud pun. Supaya orang kata. Aku pilih minum air sejuk supaya bertambah kesyukuranku kepada Allah. Kalau aku minum air panas, syukurku tak seberapa. Tapi kalau aku minum air sejuk, syukurku lebih banyak daripada air panas yang kamu kata kononnya kamu zuhud tadi. Maka dengan syukurku itu lebih mendekatkan diriku kepada Allah, sedangkan zuhud kamu menjauhkan diri kamu daripada Allah. Nampak? Jadi bagaimana sufi yang sebenarnya mengadaptasi keadaan suasana untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah. Ini sufi yang sebenar. Jadi benda yang boleh menyebabkan kita meningkatkan rasa syukur kita kepada Allah itu sebenarnya lebih utama daripada benda yang menyebabkan kita lebih zuhud supaya orang nampak kita, oi, zuhud dia ni, bagus dia ni. Nampak? Jadi pilihlah benda-benda yang boleh menyebabkan kesyukuran kepada
kepada Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intiba wal ifada wal istifada wa du'a ila al-huda wa da'wa ala al-khair wa al-hath ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma rzuqna ru'yatan nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah wa khususan fi hadhihi al-laila fi manamina. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.